Hello, hi, assalamualaikum. Welcome back to Adik A Channel. Sorry, lama dah kita tak buat video unboxing ke apa. Sebab tak tahulah, bulan puasa ni, bulan puasa hari tu macam lemau sikit. So hari ni kita nak unboxing satu barang. So jom kita tengok sama-sama apa dia yang aku beli ni, okay? Okay, so guys, so kat sini aku beli satu barang. Barang ni dah lama dah aku beli sebenarnya, cumanya baru nak unboxing, baru ada masa nak unboxing. So barang ni murah je, so siapa yang nak beli boleh tekan link aku letak dekat description kat bawah. Okay, macam biasalah. Alright, so apa yang kita dapat kat dalam ni? Wow, dia dapat apa ni? Kad dia. Aku beli daripada N4 Camera Store. Nampak ni. So, memang aku selalu beli dekat kedai ni, kat Shopee. Dia kedai dia, aku selalu beli kat Shopee lah. Alright. So, inilah dia neck mount untuk GoPro boleh, untuk handphone pun boleh. Ni. Inilah dia neck mount. Neck mount ni untuk apa? Untuk kita pakai dekat leher kita macam tu. Ketat juga. So, apa yang kita dapat ni, dibagi sekali untuk phone holder. Nampak. So dia macam ni. Lepas tu kita boleh tarik. Kita boleh bend macam tu dan kita boleh letak telefon kita lah kat sini. Ataupun kita boleh letak kita punya action cam. Tak kira lah. GoPro ataupun DJI Osmo Action ke. So, tadi kita dah cabut skru dia ni. So kita cabut saja benda ni dan kita boleh mount kita punya action cam. Nampak tak? Kita mount kat sini, pastikan lubang dia betul-betul masuk lah. Lepas tu kita masukkan balik skru dia ni. Simple sahaja. So, lepas tu korang bolehlah letak dekat leher korang. Bukan macam ni. Ini doktor. Kalau macam ni doktor. Kita letak kat leher. Lepas tu korang betulkan lah korang punya action cam ni macam ni. So memang dia terbalik lah kan. So nanti masa nak editing video nanti, korang terbalikkan balik video korang. So simple as pimple, Mike. So ni yang untuk handphone tadi pun samalah, kita boleh gantung handphone kita. So jom kita nak test kalau kita berjalan ni, kalau kita buat video jalan-jalan pakai benda ni okey ke tak okey. Okey, so jomlah kita test. So guys, nampak ni, kita pakai dekat leher kita. So kita boleh lah pergi jalan-jalan ke kan. Wah, ni nampak ni. So kita try lah berjalan. Kita tengok pokok-pokok umi. Okay, so korang boleh tengok lah view macam mana. Okay, ni aku berjalan keluar. Alright, ni aku berjalan. So jom kita cuba try kalau berlari. Okay, bergegar sikit. Okay, kita try berlari. Alright, so senang untuk korang nak guna untuk vlogging ke kan, macam ni. Alright, itu saja.
kita punya test. So guys, macam mana? Korang tengok test tadi, korang rasa berbaloi ke tak? So neck mount ni aku suggestkan kalau siapa yang suka macam kaki pancing ke, rider motor pun boleh pakai juga, sesuai juga. Selalu kalau korang tengok kaki pancing kan, kadang-kadang dia orang pakai neck mount. Ada yang pakai neck mount, ada yang pakai yang apa macam tali jaket tu letak kat dada tu kan, apa orang panggil, chest mount ke apa, chest mount. Tapi yang ni pun korang boleh try juga, ok. So itu je kita punya unboxing dan review. Pada siapa yang nak beli, macam biasa boleh tekan link dekat description kat bawah, ok. Terima kasih sebab sudi menonton video aku. So macam biasa, jangan lupa untuk klik butang subscribe. Kita jumpa lagi dekat video-video akan datang. Assalamualaikum. Bereh bah. Jumpa lagi. Bye. Investing.